Yang penting dalam program yang dilakukan oleh lembaga parol KDN adalah untuk melihat rehabilitation ataupun pemulihan dapat dilakukan dengan segera di kalangan banduan. Dan kita lihat bahawa kadar melakukan kesalahan yang berulang ini telah menurun kepada 7.6%, dan mungkin sekarang ini mungkin akan lebih turun lagi ya. Ini merupakan kejayaan bahawa dalam penjara ianya bukan tempat hanya melakukan hukuman, tetapi yang penting ialah melakukan pemulihan. Pada hemat saya, kita boleh melakukan beberapa perundingan untuk memberikan insentif pada syarikat-syarikat berkenaan, terutamanya hypermarket yang mengambil pekerja-pekerja mereka terdiri daripada banduan yang yang dipantau ataupun yang dipulihkan melalui lembaga perut ini.